Hey, assalamualaikum korang. Jumpa sudah pu. Menu kali ni saya nak masak spaghetti carbonara yang simple menggunakan bahan apa yang ada saja. Jom tonton. Sebelum tu saya nak rebus dulu spaghetti, masukkan air dan sedikit garam. Masukkan spaghetti, rebus sehingga ia lembut dan masak. Bila dah lembut dan masak, boleh angkat dan toskan, ketepikan dahulu. Untuk menumis, masukkan sedikit butter dan juga sedikit minyak. Kisah nak gunakan butter apa. Masukkan bawang putih dan bawang besar yang telah dicincang. Kacau sehingga ia naik bau dan sedikit garam. Seterusnya masukkan daging kisar. Saya gunakan daging burger sahaja. Hancur-hancurkan dan kacau sehingga ia masak. Masukkan pula jejari ketam yang telah dipotong menyerung. Seterusnya masukkan 1 tin sos carbonara mushroom jenama Preco dan tambah juga 1 tin air. Kacau biar sebati. Seterusnya saya masukkan 1 sachet serbuk cream mushroom. Tadi saya lupa nak record, so saya gunakan yang ni. Boleh masukkan dalam sos carbonara tadi. Teruskan kacau sehingga sebati. Tambah juga serbuk lada hitam secukupnya dan juga perasa, garam dan gula. Bila sos dah masak dan cukup rasa, barulah saya masukkan spaghetti ke dalam sos ni. Kacau biar rata. Okeylah korang, spaghetti carbonara saya dah masak, siap untuk dihidang. Itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.